ini terus terus duit ni. Sayang ya abang. Tukar gambar. Tak ada tak ada tak ada masalah copyright pun semua tadi semua dah kau tim. Tapi 10,000 7,000 subscriber daripada kali terakhir kita jumpa bang. 7,000 abang kira macam pakai apa yang saya cakap tu memang jadi lah. Gila 7,000. Sebelum jumpa saya waktu tu apa 1,000? 1.52. Ingat lagi nombor tu 1.5. Sekarang dah 10,000. So dah cukup syarat, dah cukup 4, minimum 4 jam, dah cukup syarat 1,000 subscriber, lebih daripada 1,000 subscriber. Tadi saya dah tengok, dah dah apply. InsyaAllah esok dah boleh dapat email daripada mereka mengatakan kita dah boleh jadi YouTube Partner Program. Dan bila dah jadi YouTube Partner Program tu nanti, akak akan tekan video ni, akak akan nampak dekat tepi ni ada keluar satu lagi tab, nama dia monetization. Dia akan keluar duit-duit hijau. Yang macam ada copyright claim ni tak ada duit. So 10,000. Jadi kita tengok YouTube channel lah. Memang naik atas apa yang ada yang kita nak YouTube. Artis biasa buat jalan YouTube tak? Gila. Sekejap je baju baru dapat 10,000. Aku pun tak percaya. Potong sifu gila. Okay. Ini every page. Aduh, kadok buat lawak dah. Pergi dekat Creator Studio. Aduh. Pernangan kadok. Terbaik lah kadok. Welcome to Creator Studio. Ada juga. Okay. Eligibility. Tengok dah hijau semua dah. Mana touch? Hijau dah. Kadok hijau. 10%. 10%. Sebaik buat tau. Sebaik buat. Dia nak bagi masa susah. Masa susah ni dia nak bagi. Okay. Tengok requirement dia kalau FB page, dia kata kat sini untuk in-stream ads. Okay, check eligibility semua dah hijau. So syarat dia kena ada 10,000. Okay, select page. Nama? Sazali Samad. Sazali bin Abu Samad. Tapi pakai email ni ke pakai email apa FB page tu? Email. Ha, biarlah yang ni. Benda macam ni super ke sebenarnya? Thank you for application. Sekejap je dia akan ni. Niat tu ah. Niat nak share.